ada orang yang nak terus mengasingkan antara agama, antara Tuhannya dengan kasbu nafsi. Ini adalah berbeza dengan perniagaan, perjalanan perniagaan yang diletakkan di dalam Islam. Yang tidak mengasingkan di antara faith. Nah, di antara pahala dengan dosa. Tidak ada uh, yang tidak mengasingkan antara azab dengan nikmat dan tidak menghilangkan riba dia dengan Allah Azza wa Jal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يبقه قولي ربي يسر ولا تعسر Rabbi tamim bikhair wa ba'd Saya muliakan lagi saya kasihi Tuan Imam Ahli jawatan kuasa bagi Surau Surau Al-Hijrah Ibu-ibu, ayah-ayah Para guru, para asatizah, para hatirin Para santri, para pelajar uh, Yang tidak dapat saya sebutkan Satu persatu nama-nama dan pangkat kedudukan tuan-tuan semua yang hadir dalam majlis pada malam ini tanpa mengurangkan sedikit pun penghormatan dan kemuliaan tuan-tuan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini insya-Allah akan memulakan daurah bagi kita idaman hati pada membicarakan kunci-kunci rezeki. Ini yani nazam yang saya karang berdasarkan kitab Yang dikarang oleh Al-Syeikh Al-Habib Muhammad Abdul Rahman Shumailah Al-Ahdal hafizahullahu taala uh, iaitu kitabnya Buriyatul Huzzaq li ma'rifati mafatihil arzaq. Jadi saya me meletakkan uh, syair yang sama seperti beliau letakkan cuma saya tidak terjemahkan satu persatu. Dia tulis dalam bentuk syair kembali. Iaitu ada lebih kurang di sini 20 kunci rezeki. Nah, 20 kunci rezeki yang disebutkan di dalam hadis, di dalam Al-Quran berkenaan dengan uh, rezeki untuk kita dapatkan rezeki dan seumpama dengannya. Jadi sebelum permulaan bacaan kitab ini suka untuk saya letakkan muqaddimah ataupun kita faham terlebih dahulu berkenaan dengan al-kasbu al-halal, kasbul haram, pendapatan yang halal, pendapatan yang haram dan juga berkaitan dengan rezeki secara umumnya. Ya Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan rezeki dan juga tuntutan untuk golongan muslimun dan manusia umumnya untuk mencari rezeki dan juga mendapatkan pendapatan itu adalah merupakan gesaan dan suruhan di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islam bukan agama jumud. Islam bukan agama untuk seseorang tersebut duduk goyang kaki. Tapi untuk bekerja dan juga mencari rezeki dan melaksanakan tugas mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang sama mengimarahkan muka bumi Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kebaikan tadi seluruhnya kepada orang yang mengimarahkan tersebut. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan huwal ladzi ja'alalakumul arda zalula famshuu fi manakibiha wa kuluu mir Disebut di situ ayat Allah taala menyebutkan fakulu mir rizqihi. Jadi makanlah daripada rezekinya Allah Subhanahu wa taala. Jadi diikat Rezeki adalah daripada Allah. Ha, jadi awal dalam pemahaman kita, mencari rezeki di sini adalah rezekinya Allah. Bukan kita punya. Ha, jadi bila cari rezeki miliknya Allah subhanahu wa ta'ala, maka ada adabnya untuk kita mengambil rezeki miliknya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada sesuatu dalam alam ini melainkan kesemuanya miliknya Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menjadikan rezeki ini salah satu daripada jumlatul ibadat. Ibadat ataupun uh, perhambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan diberikan pahala kepada yang mencari rezeki tersebut. Karena itu disebut dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda innallaha yuhibbul mu'mina al -muhtarifa. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai mukmin yang muhtarif. Muhtarif dengan makna seorang yang bekerja. Nah, apa sahaja tugas pekerjaannya. Jadi bila mana niat seorang mukmin tadi baik dan qasadnya tadi saleh. Nah, semata-mata untuk mendapatkan pahala dengan apa yang dijalankan olehnya di muka bumi Allah Subhanahu wa taala bahkan disebutkan di dalam hadis Beliau orang tersebut adalah seperti mujahid di jalan Allah. Mereka seperti mujahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka akan mendapatkan kebaikan, keberkatan daripada rezeki hatta hamba-hamba Allah taala yang keluar mencari rezeki itu adalah seperti mujahid. Dan um, disebutkan lagi oleh para ulama bahawa rahmat Allah Subhanahu wa taala ini Allah Subhanahu wa taala أباح للقلق الطلب. لأن الله سبحانه وتعالى مموده كان أرسان pencarian bagi hamba، ولم يكلفهم إزالة ما في الطبع. أنت اللي سبق القرآن يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. أن لنا الله لاجي رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. jadi Dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ini jelas Allah Subhanahu wa taala menyuruh untuk kita mencari rezeki tetapi dalam masa yang sama tidak melupakan tujuan sebenar kita dijadikan oleh Allah untuk kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala tidak menjadi hamba kepada rezeki tersebut tetapi hamba kepada Ar-Razzaq Tuhan yang memberi rezeki tadi. Karena itu ketika Sayyidina Zahir radhiyallahu taala anhu wa ardah min ashabil badri Seseorang daripada ahli tentera badar. Yang mana mereka ini adalah orang-orang yang mulia dan diberikan kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Dan beliau disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam zahir badiyatuna wa nahnu hadiruh. Sayyidina Zahir ini adalah merupakan penyedia ataupun pembekal barangan kampung bagi kami. Manakala Sayyidi, uh, kami pula kata Sayyidina Rasul adalah pembekal barangan kampung kepada beliau. Eh, barangan bandar, iaitu eh, barangan daripada Madinah kepada beliau. Jadi mereka saling bertukar hadiah. Sayyidina Zahir ketika datang bertemu dengan Nabi di Madinah, beliau akan beliau datang daripada kampung untuk berniaga di Su Madinah, di pasar Madinah. Apa? Dinamakan Su sebagai suq. Kenapa? Karena li uh, tuli qiyami an bisaqihim. Nah, Karena orang ramai berdiri dengan betis mereka di pasar lebih lama dibandingkan dengan duduk. Lepas itu dipanggil suq. Dan sebahagian masyarakat mengatakan bahawa <coughs> suq adalah tempatnya fadlullah subhanahu wa ta'ala. Lepas kita kalau masuk dalam masjid, doa masuk masjid, apa dia? Nah, ha? Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Kerana masuk dalam rumah Allah untuk mencari rahmat. Manakala keluar daripada rumah Allah, dia akan sebut Allahumma ftahli abwaba fadlik. Fadlik tadi kerana di luar daripada rumah Allah Ta'ala itu akan dapatnya fadlullahi subhanahu wa ta'ala. Dan kerana itu disebutkan dalam hadis yang diceritakan tentang Sayyidina Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu yang tidak mengikuti peperangan tabuk dan beliau di di pulau Nah, oleh golongan muslimun selama lima puluh hari, lima puluh malam. Dan beliau mengatakan dalam hadis disebutkan dalam Sahih Bukhari, nah, dan dinukilkan oleh Imam An-Nawawi dalam Riyadus Salihin, disebutkan kata Sayyidina Ka'ab mengatakan beliau akan pergi ke pasar, nah, setelah datang ke masjid. Dua orang sahabat lagi, Sayyidina Hilal nah, dan juga Murarah, mereka tidak mampu untuk pergi ke masjid selama lima puluh hari tersebut bersedih disebabkan dan mereka berdua dalam riwayat tersebut adalah merupakan min ashabil badri juga ahli perang badar dan mereka tidak mampu ke masjid dan menangis sepanjang hari dan setiap hari menangis kerana sedih dengan hukuman yang diterima oleh mereka sana kaab kata saya ni orang muda dan saya ni agak sedikit keras jadi saya kata tak kisahlah saya pergi je pergi semayang di masjid duduk dekat dengan nabi bagi salam dia kata saya pun tak tahu Nabi jawab ke tidak. Saya tengok mulut Nabi adakah bergerak menjawab salam saya. Kalau saya tengok Nabi, Nabi tak tengok saya. Dan saya tahu Nabi tengok saya. Bila saya tengok balik kepada Nabi, Nabi berpusing melihat ke arah lain. Jadi benda yang paling sedih kata beliau dalam tempoh tersebut. Dan kemudian beliau akan pergi ke surah ke ke pasar. Ke pasar untuk apa? Ah, ini disebut oleh para ulama ni kata Imam Ibn Adlan rahimahullahu ta'ala antara sebab kenapa beliau ke pasar adalah untuk mendapatkan fadlullah. Karena di situ tempat setiap orang yang bekerja di, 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 di situ mengharapkan fadlun minallah. Kelebihan daripada Allah. Jadi tempat tu tempat turunnya fuyudat dan juga tempat turunnya kelebihan daripada Allah kepada para hambanya untuk mencari rezeki. Maka kerana itu dia pergi ke pasar adalah dengan tujuan tersebut. Ha. Jadi kerana itu salah satu sebab lagi juga kalau pergi ke pasar kita disunatkan baca doa sebelum masuk ke pasar dan akan ditinggikan darjat sebanyak satu juta darjat. Satu ha. juta darjat kalau kata pergi ke pasar. Kenapa? Kerana tempat itu tempat lalai. Dalam masa yang sama dilihat oleh Ahlullah pasar juga sebagai tempat turunnya rahmat Allah SWT. Ha. ha. Jadi kedua-duanya diajar oleh Nabi. Yang masuk untuk tidak lalai, bacakan doa. Yang masuk untuk mendapatkan fadlullah dan juga menumpang rahmat Allah Ta'ala ataupun fadlullah di tempat tersebut, maka ianya juga dengan niat yang bagus. Maka kena niat yang baik-baik semuanya. Tamam. Jadi, um, <coughs> Sayyidina Zahir ketika mana ke pasar, satu hari beliau datang ke jumpa dengan Nabi SAW, sampai di di rumah Nabi, di bagi salam, dan dijawab oleh isteri Nabi bahawa Nabi tidak ada di rumah. Lalu beliau terus pergi ke pasar untuk berniaga. Dan Nabi ketika balik ke rumah setelah beberapa tempoh, Nabi tahu kata ada orang datang ke rumah dan Nabi mengetahui bahawa yang datang tadi adalah Sayyidina Zahir. Lalu terus Nabi ke pasar. Dan waktu itulah diceritakan tentang peristiwa Nabi memeluk Sayyidina Zahir daripada belakang. Waktu ketika sedang beliau berniaga, sibuk dengan perniagaan beliau, Lalu Nabi datang dan memeluk di belakangnya bergurau dengan Sayyidina Zahir. Lalu baginda Nabi menyebutkan, Man yashtari hadhal abd, siapa yang akan beli hamba ini? Nabi melawak. Waktu itu, Sayyidina Zahir dia tengok, masa ada orang memeluk belakang itu, dia pun nak lepah. lah. Jadi dia macam tak maulah. lah. Pusing tengok sikit, ah, ha? rupanya Rasulullah. Maka dibiarkan, biar. Lama pun tak apa dipeluk oleh Nabi SAW pun begitu bukan nabi buat semua orang macam tu nah saya nak berbahkan nabi tak buat macam tu saya nak umat, nabi tak buat macam tu ada sebahagian sahabat nabi melawak macam tu ha jadi kita pun kalau guru ada sebahagian murid kita buat macam tu maksudnya kita melawak dengan dia kadang, -kadang mungkin lebih sikit dibandingkan dengan anak murid yang yang mungkin apa dihormati sikit dimuliakan sikit di kalangan kawan-kawan dia maka tidaklah kita bermuamalah sama pun begitu tidak mengurangkan pun kasih Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada setiap di kalangan para sahabat Nabi dan seluruh umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sebut man ara man yuridu atau man yashtari hadzal abd. Bila Nabi sebut macam tu, maka Sayyidina Zahir kata izan tajidanika sida. Kalau begitu ya Rasulullah kamu akan dapati aku ini merugi. Tak ada orang yang akan beli aku. Aku ni orang yang tidaklah segak. Karena disebut dalam hadis kana rajulan damima. Beliau adalah seorang yang tidak segak orangnya. Rajulan damima. Kulitnya gelap. Dan tidak segak maksudnya, tidaklah seorang tadi kalau melihatnya sekali akan berpas, berpusing melihatnya kali kedua. Maksudnya. Bukan orang yang menjadi perhatian. Tapi dia sahabul badri. Dan bila dia sebut, izan tajidani kasida. Kalau begitu ya Rasulullah, kamu akan dapati aku dalam keadaan rugi. Maka baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab bal anta ghalin Allah. bahkan kamu mahal di sisi Allah wahai zahir di sini para a'immah khususnya para ulama sufi mentafsirkan hadis ini dengan dengan isyarah daripada baginda nabi kenapa nabi datang dan memeluk beliau dan lalu menyebut man yashtari hadzal ab di sini surahnya bergurau dan kita mengetahui bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pada maqam yang tertinggi di kalangan para hamba Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada siapa pun yang boleh menandingi kedudukan baginda Nabi. Nah, hatta malaikat yang tertinggi seperti Sayyidina Jibril alaihi salam. Baginda Nabi lebih tinggi daripada keseluruhan makhluk Allah Subhanahu wa taala, hatta min arsy hatta daripada kursi dan langit dan bumi seluruhnya. Baginda Nabi adalah Sayyidul Kaunain wassaqalain. Jadi baginda Nabi kita Muhammad ketika bergurau, bergurau Nabi bukanlah bergurau seperti mana kita bergurau. Bergurau Nabi hakikatnya memaklumkan dengan hakikah. Karena Nabi kata aku tidak akan menipu kata Nabi. Bila Nabi sebut man yashtari hadzal abd. Hadzal abd di sini ini isyarah. Isim isyarah lil ma'rifah. Nah. Innal ma'arifa sab'atun fiha sahul ana salihun ibni eh, ana salihun za mal fata ibni ya rajul nah ada tujuh makrifah yang tanda kepada makrifah ada tujuh. salah satunya adalah dhamir dan kemudian yang kedua apa dia isim alam ana salihun za za ni adalah isim isyarah za mal fata ma isim mawsul al fata bi ziyadat alif wal lam lil ma'rifah ya rajul dengan munada. Sama. Jadi apa ni idafah kepada ibni. Ibni idafah. Idafah kepada apa? Idafah kepada kepada dhamir. Idafah kepada isim alam. Idafah kepada isim mausul. Idafah kepada eh, uh, ma idafah kepada apa ni Allahumma salli ala sayidina Muhammad kepada isim zahir. Tamam? Jadi kesemua tu idafah Jatuh dah peringkat ke-6. Ya rajul. Yang ketujuh barulah jadi nakirah maksudah maka menjadi maksudnya ma'rifah. Ma Baik itu kalau mengaji nahu. Bila Nabi sebut hadza abd hamba ini. Bila Nabi kata hamba ini maknanya apa dia? Hamba apa yang dimaksudkan di sini? Sebahagian para ulama mengatakan bahawa hamba di sini adalah hamba kepada dunia pada waktu tersebut. Karena saya nak zahir waktu ketika berniaga, beliau terlupa kedudukannya yang asli. Terlupa sebentar kerana apa? Kerana berada di tempat yang biasanya lupa. Maka Nabi datang memberi tambih peringatan kepada beliau bahawa kamu bukan kedudukanmu di sini. Maksudnya bukan tak bagi meniaga. Bukan kedudukanmu di dunia ini wahai zahir dengan kedudukan biasa. Maka kerana itu saya nak zahir memahami dengan makna zahir. Lalu bila Nabi kata, Man yashtari hadhal abd, izan tajidani kasidah. Sebagian mengatakan beliau juga paham dengan isyarah Nabi. Maka aku berada dalam kerugian ya Rasulullah. Karena telah merendahkan kedudukanku daripada yang sepatutnya. Maka Sayyidina Nabi kata, Anta ghalina indah Allah. Ah, ha, bila mana telah berubah daripada tidak ingat kepada ingat, maka Nabi memaklumkan kembali apa yang beliau dapatkan. Iaitu kamu mahal di sisi Allah. Kamu itu hambanya Allah. Bukan hambanya dunia dan rezeki yang kamu tuntut. Kamu hambanya razaq. Maka disebabkan kamu telah kembali paham dengan masalah tersebut. Dengan perkara tadi. Allah. Kamu mahal di sisi Allah. Nah, jadi, kena jadi hamba kepada al razaq. Bukan hamba kepada rizq. Jadi, kerana jadi hamba rizq. Ini menyebabkan nanti kita akan ada orang yang dia tidak tahu malu. Ha? Ada orang yang tidak akan ada muruah ketika mana mendapatkan rezeki. Karena waktu itu dia menganggap rezeki tadi adalah segala-galanya. Bukan ar razaq yang memberikan rezeki kepadanya. Dan waktu itu dia akan mula mengatakan bahawa saya yang sibuk, saya yang cari, saya yang... Maka dia akan mula menyebutkan ana, ana, ana. Dan yang mula menyebutkan ana ini adalah syaitan. Tama? Ana, ana. Sebab itu Nabi marah sebut ana. Ha? Kata ana ini dimurkai di, di, di dimurkai oleh baginda Rasul. Karena apa? Yang mula menyebutkan ana ini adalah syaitan. Iblis. Bukan syaitan. Iblis. bapa kepada syaitan. Yang mula mengaku-ngaku bahawa dia punya kedudukan. Tamam. Patah balik. Kata Nabi SAW, Atiyabu ma akalal mu'minu min kasbi Sebaik-baik perkara yang paling bagus dimakan atau yang paling halal adalah yang didapatkan daripada kasbu yadih min kasbi yadih daripada tangannya sendiri usahanya sendiri ini menunjukkan dalil bahawa Allah Subhanahu wa taala mengharuskan gerakan kita untuk mencari rezeki dan al mutaharrik fi talabi yang bergerak untuk mencari rezeki tadi itu tidaklah bercanggah dengan apa yang ada di dalam al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tamam dan para sahabat Nabi akabir sahabat juga berniaga Sayyidina Zahir tadi dan pada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu Siddiqul Akbar Sayyidina Umar Sayyidina Uthman Sayyidina Ali Abdul Rahman bin Auf ni kibar sahabi yang kesemua mereka ni adalah ahadul mubasyirin bil jannah Sepuluh orang yang dijanjikan syurga ha? minal asharah mubasyirin minal bil jannah mereka ini adalah orang-orang yang berniaga maksudnya mencari rezeki dengan kasbu yadi Nah, dengan kasbu yadihim. Nah, jadi sekarang itu orang yang cari rezeki ini sebenarnya bukan kedudukannya rendah. Nah, sebab tu kalau jangan salah faham dengan hikam. Al-Imam Ibn Atta'illah. Bila mana Imam Ibn Atta'illah mengatakan iradatukat tajrid ma'a iqamatillaha iyaka fil asbab <coughs> Mina ash-shahwatil Ya. Kamu inginkan tajrid. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala meletakkan kamu di maqam asbab. Ah. maknanya jarra anil asbab. Kamu ingin meletakkan diri kamu daripada keluar daripada segala sebab. Kamu ambil terus dengan Rabbul Asbab. Padahal kamu di makam sebab. Sini Imam Ibn Athaillah bukan suruh untuk kita tinggalkan malah dalam tu dicelah. Hadza min asyahwah kata beliau. Hadza min syahwatil qafiyah, ni syahwatmu yang tersembunyi. Karena syahwat orang ni dia suka kalau dirinya disebut wali. Syahwat ni dia suka kalau orang sebut dia salih. Syahwat ni dia akan suka ketika mana orang melihat kata dia ada zu karamah. Dia ada karamat dan seumpama dengannya. Tamam. Tapi kalau dia berniaga, cari duit, duduk kat kedai, buat kerja macam orang lain buat kerja, maka tak nampak karamat dia tu. Eh, orang nampak jangan macam orang biasa. Eh. Lalu kat tengah hujan, basah sama orang lain. Nah lagi bila lagi kalau lintas sungai dia pun tenggelam nah jadi tak nampak karomah dia tadi tapi terlupa bahawa yang meniaga yang baik nah yang tidak menipu berniat dengan dengan niat yang bagus ketika mana nak mula bekerja pada hari tersebut hada ainul karamah orang Syekh mengatakan kepada kami dia kata at-tujaru fujar, peniaga ni biasanya orang jahat maksudnya apa dia kebanyakan. Jadi kalau kita mengaji mantik, nah, dia tak akan marah kerana itu kalam tu Nabi. Bighaddin nazar an kalami hadha ila Rasulillah. Ini idhafa hadha al-kalam ila Rasulillah. Hadhi hadha al-kalam ila Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada khabar at-tujjar fujar. Hi mawdu' fi mahmul. Ada mawdu' ada mahmul. Dalam kalimah tu ada subjek, ada predikat. Jadi kalam ada subjek predikat ni termasuk khabar. Khabar dalam mantik makna dia apa dia? ma yahtamilu as-sidqa wal kadhiba lizatih jangan buang lizatih tu kenapa lizatih ada lizatih tadi untuk menyebutkan kata hadzal kalam yunzaru min haitsu huwa al-kalam la min haitsu qailuhu bukan dilihat pada pengucap ucapan tersebut yang dilihat adalah pada ucapan itu sendiri bi raddin an-nazar an qairihi. tanpa melihat kepada pengucap tadi kalau kita tidak melihat pengucap tersebut iaitu rasulullah Maka perkataan tujaru fujar, nanti orang akan faham apa. Orang kata, oh, kira semua jahat lah. No? Baik sekarang ni, Nabi sebutkan, kullu fujar tujar, kullu tujar fujar. Nabi tak kata, semua peniaga jahat. Faham? Nabi tu, tujaru fujar. Tujaru fujar ni, qadiyah ni, qadiyah apa, apa ni, Ali Najmi? Ha? Tujaru fujar. كلية ها أيوة أنا هملية هملية هوا مهملة هملية مهملة بقى إذا سبوا أبا دل مانتي سبوا أبا كده مهملة المهملة في قوة الجزئية المهملة في قوة الجزئية ما سوينا معناه بعض التجار فجار Kalam tujaru fujar tadi dengan maksud dalam kalimah apa dia? tujari fujar. Karena al-muhmalah fi quwatil al juz'iyah. Kalimah muhmalah ini muhmalah an adati al-kulliyah wal juz'iyah. Tak ada di depannya kullu, tak ada di depannya ba'du. Ba Maka kalimahnya seakan-akan sama seperti ba'du. Ba jadi kalimah dia bahasa dia ba'du ba tujari fujar. Sebahagian peniaga ni biasanya dia akan jadi jahat. Ia akan jadi tamak. Lepas tu kata Masyaih, kalau pergi, pergi membeli, nah, ya, dia ada tempat yang kita kena minta kurang. Untuk mengelakkan tamak. Nah, pergi pasar payang. Nah, nak beli kain. Boleh tak minta kurang? Kita kata, oh, beli kat pasar dan dah nak minta kurang. Pergi pasar raya tak minta kurang pula. Tak kerana ma'ruf di pasar raya orang tak minta kurang. Nah, ha? Orang pergi padini, Ambil barang. Tak pergi sampai dekat dia punya konter tu. Abang boleh kurang sikit kot. Tak dia kena abang. Kata, dia, di pasaraya dia akan bagi tahu kata ada diskaun. Ha. Nah, itu maksudnya masyhur. Suasana so, tu dah masyhur. Tapi kalau di pasar, mana tahu dah. Pasar ni orang boleh berbicara dan orang boleh bersembang. Maksudnya saya nak beli sayur ni boleh kurang sikit kot. Boleh tak minta kata, "Oh. Kalau pi pasaraya tak minta kurang, mereka gini minta kurang." Tak bukan sebab tu. Sebab adat ni orang pergi ke pasar untuk minta kurang. Dan kalau tak minta kurang, kata Syekh Yusri, itu akan melatih peniaga-peniaga tadi menjadi tamak pada waktu tu. Dan mungkin dia akan naik harga dan tak maklum harga betul. Jadi mengelakkan itu, minta kurang. Dan minta kurang tu salah satu daripada adat manusia pada waktu tu di pasar. Dia tak boleh ada orang pinduk marah. Kecuali teruk sangat. Nah, no? kawan tu jual dah tiga cekak tu seringgit. Minta lagi. Peri tu. Nah. No? Ha, oh, dia tu tak boleh lah. Dia betul kena erti juga kita pun. Nah. Ni sampai tak erti apa, apa payah juga tu. Nah. Ha <coughs> nah, jadi kata Maulana Syekh Yusri at-tujarfujjar, ai ba'du at-tujarfujjar. Maknanya? Nah, kalam Nabi kalam mantiki. Nah. Jadi kalau kita kata ni kan. Kalau kita sebut kata eh uh, tak, ya, tak ya sebut lagi. Kata orang. Baik. <laughs> Dia nak kata kat Wahabi jadi tapi tak jadi, kan? Ha, jadi apa ni Allah Subhanahu Muhammad uh, bila bila kita kita orang apa? Uh, disebutkan oleh Maulana Syekh Yusri macam tu dia nak maksudkan apa? Dia kata kalaulah sebahagian lagi di kalangan peniaga tadi menjadi orang yang amanah dalam perniagaan dia, menjaga dia punya perniagaan dia, berniat baik kepada umat Nabi Muhammad, kata Maulana Syekh Yusri hada akid wali. Itu wali yang hidup pada zaman Allah walau tidak nampak karamah pada diri dia dengan hanya melaksanakan kata tersebut. Orang zaman lah kalau sebut Hazawi, wali, Hazar wali pun jadi kecoh lah ni. Lah jadi itu. Dia kena wali ni tok ku naik atas kapai. Ha? naik tok naik atas kapai. ada kisah kan masyhur. Tok ku pergi naik di atas kapai bincang dengan apa dengan Inggeris pada tu. British waktu-waktu tu mai bincang untuk nak ambil negeri Terengganu ni lah. Jadi bila naik tu, Tok Kepalu katanya dalam kisah sebut kata dia sengitkan dia punya song, dia punya serban dia. Sengit serban, sengit kapal-kapal tu sekali. Sengit belah-belah kiri, sengit pula kapal tu belah kiri. Sengit belah kanan, sengit pula kapal tu belah kanan. Ada seorang ustaz ni dia kata, macam mana boleh dia Tok Kupaluhu ni orang yang mulia tapi dihina oleh orang-orang setepasnya. Cerita tu tak masuk akal, gila apa. Dia kata cerita tu tak masuk akal. Dia kata ni masalah ketika mana orang yang bercakap tadi, masalah akal, masalah adab benda ni nak beza. Nah. Hukum laku sengit serban, sesengit dia punya tu tu, tu masuk dalam qariqul adah bukan qariqul akal. Tu mencari adab saja, bukan mencari akal pun. Lepas tu kita kalau bercakap bagi reti sikit. Nah. Ni semua benda tak boleh terima akal. Nah, nak, tak boleh terima akal kita. Tak boleh terima akal ke tu? Nah. Tak boleh terima akal kalau macam tu. Ish, ya Allah. Kalau kita, ada, adatnya tak berjadi macam tu. Tapi mencari adat. Nama pun mencari adat. Jadi karamat lah. Be jadi masalah kah? Eh, tak ada masalah apa Tapi dia buat teruk. Orang zaman Allah ni, dia akan buat teruk ketika mana dia tak tahu perbahasan yang penting untuk dia bahaskan. Tak faham? Ha. Tak apa. Jadi itu. ada rak banyak Baik atas balik semula. ni tak masuk kitab lagi ni ha ah. jadi ni dalil tadi kita sebut tadi ni dalil menunjukkan kata harus untuk kita bergerak mencari rezeki jadi kita ni umat Islam bukan umat pasif duduk tak buat kerja tak malah nabi has hasa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala al-muslimin atau ala nasi nas an ya'malu apa? Disuruh untuk kita bekerja Jadi karena itu orang yang menuntut rezeki ha, Yang disebutkan dengan Tujuan dia adalah untuk apa? Untuk menjalankan dengan kebaikan ha, Dan juga uh, Meletakkan dalam niat hatinya Untuk warak ketika mana dia berniaga Meletakkan dalam hatinya uh, Melakukan atau tidak melakukan perkara yang melampaui batas ketika perniagaan Maka orang macam ni adalah orang yang mentaati Allah dan mahmudan inda ahli al Dipuji di sisi para ulama dan awliya. Dan sesiapa yang berbeza dengan perkara tersebut, maka dia dikira sebagai orang yang bercanggah dengan syarat yang telah ditetapkan di dalam syarak untuk seseorang tadi mencari rezeki. Karena itu um, disebutkan, ha, depan, saya sebutkan di sini, apa dia kasbul mahmud? tuntutan ataupun uh, rezeki yang dipuji yang sepatutnya kita tuntut. Ha? Ini bukan kitab kasbu. Kita, dalam kitab kita bincang ni pasal kunci rezeki. Apa dia benda untuk buka rezeki-rezeki yang telah Allah Ta'ala siapkan dalam muka bumi Allah Ta'ala ini. Ha? Dan juga di langit. Jadi ada kunci-kuncinya. Dalam kitab ni ada 20 je. Kitab lain banyak lagi. Ha, tapi saya akan senaraikan sekali kalau sempat lah. Kerana esok pagi tempat lain pula. Ha. Nah, esok pagi tempat lain. Jadi kalau kata tempat lain tu, saya tak ulang dah ni. Hari ni untuk malam ni je lah. Kalau hari yang ni ikut pula pagi esok, dia sambung lah. Kitab ni sampai kat mana kita boleh baca. InsyaAllah. Dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyebutkan man talabat dunia halalan mukasiran mufaqiran sesiapa yang menuntut dunia nah halalan mukasiran mufaqiran laqiyallahu wa huwa alayhi ghadban dia tuntut dunia tapi dunia tu halal tetapi dengan tujuan apa tujuannya adalah untuk berbangga-bangga dan untuk mengumpul harta tadi semata-mata mukasiran dengan maksud mengumpul dengan niat untuk mengumpul-kumpul harta mufaqiran dengan niat untuk nak berbangga-bangga dengan harta yang dia dapatkan laqiyallaha wa huwa alayhi ghadban dan dia akan bertemu dengan Allah Allah akan murka dengannya dengan apa yang dia tuntut tersebut wa man talabaha isti'fafan 'anil mas'alah tetapi siapa yang menuntut rezeki dengan tujuan untuk apa dengan tujuan untuk isti'fafan 'anil mas'alah menjaga dirinya iffah daripada meminta-minta wasiyanatan li nafsihi menjaga dirinya daripada menjadi orang yang hina Ja'a yawmal qiyamati kal qamari laylatal badri. Dia akan datang pada hari kiamat nanti. Kal qamari laylatal badri. Cahaya muka dia bercerah, terang benderang macam bulan purnama. Baik, siapa yang dapat anugerah macam ni kalau bukan wali? Ha. Kal qamari badri. Dapat cahaya tu macam tu. Kalau dia cari rezeki, niat dia tadi kerana itu, maka dia jadi wali Allah Ta'ala di akhirat nanti. Ha. Dan kemudian, disebut, kalau kamu ingin datang ke pasar, kata masyayikh, Ataupun kamu ingin dapatkan apa-apa pekerjaan yang kamu lakukan. Kalau tak pergi pasar pun untuk berniaga, orang ni dia punya jabat di sebelah rumah dia. Atau tempat dia nak beroperasi di sebelah rumah dia. Hiraf. nah Dia tukang kayu, contohnya. Dia tukang jahit. Maka, apa yang dia kena niat pada waktu itu? Ini ha, diajar oleh para ulama' ilmu niat. Dihadirkan niat kita waktu itu. Yang pertama niat untuk talabil halal na fanwi bihi talabal halal niat untuk menuntut yang halal yang kedua mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketiga menjaga dirinya dan juga untuk sa'i ala iyalik iaitu bergerak berjalan cari rezeki tadi yang kelima dah ni untuk apa jadi jaga diri daripada meminta-minta yang kelima untuk mencari urusan rezeki tadi bagi keluarganya yang ke keenam, istighna anin nas, terkaya dia daripada manusia. Niat waktu Nabi ini saya terkaya daripada manusia. Maksudnya jadi tidak memerlukan kepada kepada belas kasihan mereka. Yang kelima, yang ketujuh, ta'atuf 'ala al-akhi wal jar. Akan bersikap lemah lembut dan kita boleh bantu kepada jiran dan teman-teman kita. ini juga kena niat tu. Saya dapat duit banyak, saya cari rezeki, dapat duit gaji. Tujuan ni untuk apa? Untuk bantu jiran dan juga kawan-kawan saya kalau memerlukan. Kena niat. Maka Allah Ta'ala akan bagi dengan niat tu. Ni tak pernah niat tu. Hmm. Dapat duit gaji bulan ni. Hai. Kena tukar izah baru ni. Boleh sakit izah tu ya lah. Boleh. Ha, lepas tu dapat gaji bulan ni, tayar tukar baru. Ha, memang macam pecah tayar lepas tu. Tunggu. Dah ajar nak tukar tayar ya? Cuba kalau niat tadi untuk bantu mak ayah dia Nah, ha, ada sikit di, di, diberi kepada kepada apa ni sumbangan kepada masjid kepada pondok kepada tempat-tempat pengajian kepada para alim ulama kepada para penuntut ilmu dibahagi sikit maka Allah akan bagi sekadar banyak mana orang tadi memberi nanti kita akan tengok hadisnya. Faham? Lagi satu -lagi, lagi tujuannya untuk ada uz zakah Tujuan untuk bayar zakat. Nah. Walaupun bayar zakat tidak wajib pada waktu itu kalau tidak cukup lagi dia punya nisab Cuma dah niat dah. Maka nanti Allah akan cukupkan nisab tadi. InsyaAllah untuk bagi dia bayar zakat. Faham? Ha. Kena niat. Niat-niat ni semua, ini akan menyebabkan dia mendapatkan pahala sebelum benda tadi berlaku. Tak bagi zakat lagi, dapat pahala dah. Tak tolong orang lagi, dapat pahala dah. Kan itu disebut dalam hadis, niyatul mu'min khairun min amalih. Niat seorang mukmin lebih baik daripada amalnya. Tamam? Jadi kerana itu Nabi sebut man talaba halalan, sesiapa yang menuntut harta yang halal, istighfafan 'anil mas'alah, syarat dia mesti halal, nah. Jadi jangan menuntut rezeki saja. Tak menuntut rezeki yang halal. Tujuan dia untuk iffah 'anil mas'alah, menjaga diri daripada meminta-minta. Wa kaddan 'ala 'iyalih, membantu keluarganya. Wa ta'attufan 'ala jarih dan untuk dia berlemah lembut bagi belas kasihan kepada jirannya kalau kata jirannya memerlukan Maksud di sini disuruh untuk kita ambil berat dengan jiran-jiran kita. Laqiyallaha wa wajhuhu kalqamari lailatal lailatal Dia akan bertemu dengan Allah dan wajahnya nanti seperti bulan purnama. Ah. Bercahaya maksudnya, bukan bulat. Kalqamari lailatal badri dia kata. Oh. Jadi maksudnya hidung tak ada? Mata tak ada? Duduk tengok bulan purnama dia kata nampak bulat ya, kan muka jadi gitu tu Nah, itu kata tasbih bukan semua mesti sama. Nah, bin kulli wujuh bukan pada semua nak kena sama. Dak, nah, salah satunya apa dia? Lailatal Badri dengan makna apa dia? Aifinnur. Ah, ha, fil nayira pada bercahayanya wajah orang tersebut. Dan lagi niat apa lagi? Wan wi we aidan al a a fi tijarati. Niat juga untuk warak ketika berniaga. Ingat kena warak waktu berniaga. Duit masuk, duit keluar, curi tulang waktu kerja. Ni kalau bayangkan, kalau ada semua orang ada jiwa ni. Nah, dia tak kira. Kedai tu dia punya ke, tokeh dia punya. Ha. Dia ya, ada orang, dia kata, saya pergi kerja ya. Nah, tu toke saya punya, kalau pulun-pulun pun, dia kata, bukan dapat kat aku pun. Lain kali dia tengok toke tak ada, dia buat tak tahu. Dan kemudian dia tu yang jadi macam-macam tu. Pergi kedai makan, Main lebih masa sikit Dia garang lebih daripada toke lagi Tak senyum lah ha? Lepas tu orang dah Kedai tutup pukul 12 dan lepas tu dia punya customer mai pukul 11.30. setengah. 11 setengah tu maksudnya boleh dapat dah lagi ambil. Kita orang Melayu kalau 12 belah tutup, pukul sebelah tu pakai duk berkemah dah. Pekerja tu. Kemah siap dah. Pasal apa pukul 12 tutup? Sebab dia kira sekali dengan waktu tutup. Nah. Ha. ha. Patutnya 12 tutup, Doblah tu tutup. Jadi dia pun akan berkemas selepas pukul doblah. Ha ni tak. Dia kami, tak kami. tu lah, bukan kedai kami pun. Gaji sebulan banyak mana Dia buat pulun macam dengan kami ni nak jadi jutawan. Buat apa? Ha yang tu, yang tak ada apa tu. Sampai kesudah lah kali, bulan, bulan depan, tukar kedai makan lain pula. Deh. Yang tu. Kita kita ni orang yang, orang panggil apa, tidak fokus. Nah. Ha? Tidak fokus kepada pejabat kita dan tidak ada niat dalam hati kita ni untuk warak. Tidak ada niat untuk kita membantu. Tidak ada niat untuk kita menjadi seorang yang boleh berjaya pada masa akan datang. Nampak? Jadi, jadi ni ni hak yang kita bagi ni, dia tak sama sikitlah lah macam dengan hak yang duduk ikut kursus saya nak jadi kaya ni. Kan? Ah. Walaupun apa ni kitab ni lebih kurang makna, lebih kurang sama. Nah, tapi dia lain sikitlah. lah. Dia suruh silaturahim. Dan ni kalau kita masuk kursus, nampak? hak suruh meniaga, tapi buat kursus bayar seribu. Nah, kalau hak meja depan sekali, kursi depan nak kena boleh di tutor oleh dia punya mentor yang paling padu sekali tu. Dia kena mahal sikit lah bayar lah tu. Ayan tu kalau dia main habak kata, antara syarat-syarat untuk kita dapat rezeki yang murah adalah tiap-tiap bulan kena bagi duit kat mak. Dia kata kalau macam tu, baik tu suruh masuk kursus. Dia kata. Kami nak tahu macam mana nak baca dia punya data apa semua tu. Ha, betul jugalah. Kan? Tapi ada orang yang nak terus mengasingkan antara agama antara Tuhannya dengan kasbu nafsihi ada dan ini salah satu daripada bentuk nah, pengasingan terhadap perkara yang sepatutnya tidak diasingkan dalam perniagaan tak boleh kita hilangkan riba tadi antara kita dengan Allah dalam rezeki tapi itu cuba diasingkan oleh sebahagian orang menganggap kata perbincangan-perbincangan agama ni katanya patutnya di meja kuliah saja tidak dalam dewan-dewan untuk depa nak bagi semangat bagi orang nak berniaga bagi dikaya. Dan tu akan melahirkan otak kapitalis. Ia akan lahir otak kapitalis. Otak otak orang-orang yang tak saya memandang semua yang apa ni dia punya kalau jadi doktor passionnya adalah lahmun. Daging saja. Kalau dia sebagai peniaga, orang yang datang beli dengan dia, ini adalah sebagai sebagai bukan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai sumber untuk dia mendapatkan keuntungan. Jadi dia tak kira sama ada benda ni akan bagi kebaikan atau tidak yang penting saya untung. Yang ini adalah berbeza dengan perniagaan perjalanan perniagaan yang diletakkan di dalam Islam. Yang tidak mengasingkan di antara faith, nah, di antara pahala dengan dosa tidak ada uh, yang tidak mengasingkan antara azab dengan nikmat dan tidak menghilangkan ribat dia dengan Allah azza wajalla. Ini kena bagi perhatian. Syekh Hamzah Yusuf Abdullahullah bercakap tentang ketika orang minta dia untuk bercakap tentang ekonomi di uh, apa ni di persidangan ekonomi dunia. Dia cakap tentang apa? Dia cakap tentang pahala dan dosa. Dia tak bercakap masalah ekonomi kita kena dapatkan macam ni, macam ni. Dia cerita berkenaan dengan pahala dan dosa. Jadi sebenarnya perkara yang diabaikan oleh sebahagian daripada daripada orang-orang yang berada dalam sektor. Sebab tu kalau jadi guru. Guru ketika mana tidak ada amanah dengan ilmunya, dia akan anggap anak muridnya adalah sebagai sumber keuangan bagi diri dia. Dan ketika seorang murid melihat gurunya tadi sebagai orang yang akan memberikan maklumat sahaja kepadanya bukan memberikan didikan kepada dirinya dia akan kata saya dah bayar kepada apa ni sekolah saya dah bayar kepada universiti dengan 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 apa ni dengan dengan duit maka jadi dia bagi apa yang saya nak saya dapat apa yang saya nak dan dia pun dapat apa yang dia nak dia nak duit saya saya nak sijil yang saya saya dapatkan walaupun pada sudut zahir hakikat pada waktu sekarang ni seakan begitu tapi ketika di kan benda tadi maka menyebabkan ada sebahagian pihak akan terasa dan dan itulah hakikat yang berlaku pada zaman ini. Zaman kita ni zaman kapitalis. Nah, zaman apa ni penindasan dan seumpama hatta dalam agama dan seumpama dengannya. Maka kita kena berubah. Dan kepada ke arah yang disebutkan oleh Al Imam Al Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Itu Imam Al Ghazali disebutkan oleh ulama sebagai mujaddid pada kurun beliau adalah kerana beliau mentajdidkan kembali perkara yang dilupakan pada waktu tersebut. Lepas tu beliau mengarang kitab Ihya Ulumiddin. Dalam kitabnya adalah menghidupkan kembali ilmu agama. Dan pada sudut apa nak kena hidupkan balik? Pada sudut yang tidak dilihat oleh kebanyakan orang. Dan orang melihat haji dengan makna menunaikan hurukun haji. Tanpa melihat kepada makna batin bagi haji. Menunaikan solat dengan makna hanya baratus zimmah menyelesaikan tanggungjawab saya sebagai seorang muslim waktu waktu subuh saya semayang zuhur saya semayang maghrib saya semayang selesai tak dia meletakkan makna batin bagi setiap ibadah dan juga amal hatta kepada muamalah hatta kepada riyadatus sibyan mendidik anak-anak dan seumpama dengannya maka kitab itu wajib diulang baca oleh umat pada zaman ini kerana kalaulah zaman Imamul ghazali disebutkan kata ilmu hampir mati dengan makna yang tersebut fuqaha ramai pada zaman tersebut Mujtahidun ramai pada zaman tersebut. Nah, Dan juga uh, <coughs> yang alim dalam ilmu syariah, yang alim dalam ilmu tasawuf, ramai. Guru-guru, wali-wali Allah Ta'ala ramai. Cuma yang ingin memberi tambih dan memberi perhatian terhadap apa yang beliau sebutkan dalam Ihya adalah Al-Imamul Ghazali. Allah Ta'ala jadikan beliau sebagai misal kepada umat pada waktu tersebut. Nah, Zaman sekarang perlu untuk pembaharuan tadi. Pembaharuan bukan dengan makna jadi orang lain hak nu bid'ah ah, hak ni bid'ah ah. tu bukan pembaharuan tu kerosakan tu. Nah. Hak nu bid'ah ah, hak ni dzalalah hak ni fitnar. Ya cakap benda yang ulama-ulama tak bercakap kemudian memeningkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian dianggap ah nahnu nah nu mujaddidun. Nah. Hak tu bukan mujaddid tu. Hak tu peruntuh kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. jadi perlu bagi kita untuk tidak ditinggalkan elemen nah dengan Allah Azza wa Jal... dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batu kata jangan apa ni uh, keuntungan yang kita ingin dapatkan nah apa sahaja yang kita ingin dapatkan dalam dunia tadi melakukan perkara yang dibenci oleh Allah Azza wa Jal... Nah tak mau macam tu. Dan diniatkan ikhlas dalam perniagaan kita. Nah dan juga kita beramal tadi dengan ikhlas dan berniat untuk nus, ala man tashtari atau liman tashtari minhu siapa yang mai beli barang dengan kita kita berniat untuk bagi nasihat baik kepada dia ha berniat macam tu kalau tidak siapa-siapa mai beli barang contohnya barang ni memang tak laku dah ni kita memang orang tak nak beli tengok-tengok ada orang mai nak beli agak-agak kita macam mana waktu tu tak laku dah barang ni ni tengok dia nak mai ambil barang ni kat 3 tahun dah orang tak beli ni kita nak kata macam mana waktu tu? Kita, adakah kita akan bagi nasihat barang ni sebenarnya bukan baru ni? Nampak macam baru. Tapi tak apa nak baru mana lah. Ha, agak kita boleh nak cakap macam tu? Kita bodoh lah cakap macam tu. Dah nak beli, beli je lah. Dah tengok elok. Beli lah dia kata. Kan al antara amtaradin kan. Dia ada redha nak beli, beli. Tak. Nah. Lepas tu saya nak jabir. Radiyallahu anhu. Ketika nak beli barang. Beli seekok apa ni kuda. Kuda ataupun begitulah. Dia pergi tengok kuda tu. Bila nak beli harga kuda tadi murah. Jadi dia pergi tengok. Dia tak izin saya nak pusing tengok kuda ni. Tengok, pusing tengok kuda tu. Tak, dia kata kena naik harga. Harga kena naik. Dia kata, "Hai, pelik ni. Mana ada orang nak naik harga? Selalunya orang nak suruh kurang harga." Ha? ni dia suruh naik harga lagi. Lepas tu bila dia naik, okey, tuan setuju macam tu sila Boleh tak ada masalah aja saya tengok lagi. tengok oi tak naik lagi sampai harganya jadi berganda-ganda dan kata orang tadi kata saya heran dia kata tak ada orang pernah beli macam ni nah tak ada orang pernah beli macam kamu beli dia kata kenapa jadi macam tu kata kami saya telah berjanji dengan sayyidina rasul sallallahu alaihi wasallam untuk memberi nasihat yang baik nah kepada teman saya muslim dan ini nasihat saya harganya begini Bukan seperti yang kamu letakkan tadi. Ha. Dan tengok orang juga lah. Ha. Tadi ni yang kawan tadi, jenis orang yang tidak tamak. Ha, maka boleh lah begini. Kalau jenis tamak. Orang kedua, dia tak harga. 40 kali ganda. Ini berlaku pada Maulana Syekh Ali Jum'ah. Ah, Alhamdulillah. Radiyah anhu. Maulana Ali Imam Ali Jum'ah ah, satu hari, di cerita ni waktu dia belajar dulu. Ni zaman tu, nah, dia pergi satu kedai. Kedai kitab belakang Al-Azhar. Katanya sampai di gelanggang kitab tu, ada satu kitab ni duduk di hujung, hujung rak. jadi Syekh Ali pun pergi tengok-tengok, oh, ambil kitab tu. Dia buka-buka kitab hak yang kitab ni kira rare lah. Zaman tu pun dah rare dah. Nah, jadi bila dia buka tu, kitab ni, "Berapa kitab ni kamu nak jual ni?" tanya kat tu to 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 kedai. Tokai kedai tu kata, "50 gnes." Kitab tu dia kata mahal. Saya nak jual pun tak berani. Sebab tu saya tak ujung orang kali dia kata. Takut orang tak mampu beli. Berapa harga? 50 genih. 50 genih. tentu tuan 50 genih waktu tu macam mana harga? Ha, kita dengar lah 50 genih. Lah ni duit mesih. No. Seringgit sama dengan apa? Mana lagi mesih? Seringgit sama dengan apa ni? Eh baik. Kira murah sungguh lah. Nampaknya. 10 ringgit boleh dapat 50 genih kot. 10 ringgit kita 50 genih. Kalau tak salah saya lah. Jadi 4 ke 5 kali ganda. Lah ni orang Melayu kita syok lah. Tapi harga kita lebih kurang sama ya. Jadi bila sebut 50 genih waktu tu, tu 50 genih ni tuan-tuan bayang macam nilah. Sewa rumah pada tahun tu pada zaman Syekh Hadi Jumaah tu, sewa rumah sebulan 3 genih. Ha bayang. Sewa rumah tu dipanggil tarikh ijar qadim dia Ijar qadim saya ni pernah sembang dengan Maulana Syekh Ahmad, guru saya. Dengan sembang dalam kelas. Waktu kami, saya duduk mengaji tak mantik dengan Syekh. Lepas tu Syekh kata, apa ni, rumah-rumah, dia ni, oh ni peniaga-peniaga, dia tanya, rumah kamu berapa? Sewa. Saya habang rumah saya, waktu tu lebih kurang 500 sebulan. RM500. Eh, tak sampai RM500. RM300 lebih kurang. Sebulan. Jadi kali dengan duit meset, lebih kurang dalam 1200 Lebih kurang tu lah. Saya kata. Oh saya kata tak dah dengan ni lah. Ijar jadilah saya kata. Sebab dia kata di Doki, dia kata di Doi. Kawasan yang ya, sebelah. Dia panggil downtown dia panggil. Dia kata kawasan tu masih lagi dengan Ijar Qadim dia kata. Tori Ijar Qadim. Saya pun. MasyaAllah, tangguh. Angguk. Lepas lama saya berhenti saya sanya. Ijar Qadim tu apa dia? Saya Saya kata Ijar Qadim maknanya kira undang-undang penyewaan lama lah noh. Ah oh, tu hang terjemah dia kata. Tak <tuh>, terjemah. Hang faham nak lah ijal qadim tu kenapa hang tak tanya? Oh dia kata saya ingat <tuh>, bahasa tu bahasa tak nah, ada ijal qadim dia kata ni undang-undang lama Mesir yang masih diguna pakai sebahagian tempat di Mesir. Jadi dia masuk dalam parlimen untuk ubah undang-undang tadi kerana tuan-tuan rumah dah rasa ter, tersiksa lah. Sebab apa? Sebab mereka masih lagi dengan undang-undang lama. Rumah lain dah semua ribu-ribu. Rumah mereka masih tiga genih. Tiga genih sebulan. Mampus lah tuan rumah. Dia kata, dia kata, baik tak ada rumah macam tu. Baik dia jual lagi rumah tu lagi bagus. Daripada duduk bagi <laughs> duduk bagi sewa dekat Palong tu, duduk pula kan 90 tahun, sebulan tiga ringgit, dia kata, mampus. Jadi, dia masuk mahkamah dan kemudian ditukar balik kepada ijar jadi Tiga genih, ibu ayah semua bayang sebulan tiga genih. Tiga genih sebulan, kali dengan tiga, 12 bulan setahun, tak sampai lagi 50 genih. Haa. Baru 36 kena. Betul? 36 kena. Maksudnya baki lagi. Boleh sewa rumah setahun setengah. Dengan harga 50 kena tu. Maksudnya sebab tu tuan kedai tu kata saya tak mau jual kitab ni. Kenapa? Karena kitab ni mahal. Mahal kerana harga kitab tu sama dengan sewa rumah setahun setengah. Apa kata Mullah Nasih Ali? Saya kata ni aku nak nasihat kat kamu. Kitab kamu ni bukan 50. Kitab kamu ni kamu nak tahu harga dia berapa sekarang? Harga dia 250. Itu dia. Bukan zakat setahun setengah. <laughs> Kali tengok. Dan apa yang berlaku? Maulana Syekh Ali bayar harga 250. Dia harga bayarnya 250 bukan dengan 50. Karena dia kata, kamu telah menzalimi diri kamu sendiri. Patutnya kamu jual dengan harga tersebut. Jadi saya beli dengan harga tu. 250. Kalau kita pergi ke kedai kita, Kitab tu memang rare gila. Tengok-tengok dia jual murah aku ambil terus. Tak abang apa. Tanya pula ada dua lagi tak? Tanya. Ha. Tak <laughs> macam dia rare lah. Ha. Kita akan ambil terus. Tapi kita akan hilang salah satu daripada akhlak bagi Nabi iaitu apa dia? An-Nushu Al ala al-Muslim. Ada nasihat. Ini nasihat agar tidak salah satu daripada kita terzalimi. Ha. Tapi itu kita akhlak tu sukar. Ha? Nah. Dia panggil akhlak orang-orang kaya dia panggil. Kalau duit banyak boleh lah akhlak tu. Duit tak ada ya, akhlak tak ada. Ha? Nah. hilang akhlak tu Ustaz. Kerana tu kita terus miskin. Ha? Nah. Kerana kita tidak berniat untuk berakhlak dengan akhlak tu. Niat untuk berakhlak dengan akhlak tu. InsyaAllah jadi kaya nanti. Kaya yang berakhlak dengan akhlak tu semua. InsyaAllah khair. Ha? Nah. Tapi Syahli bukan je buah dalam Facebook. Ha? Nah. Tak boleh Facebook ni. Ni anak murid yang cerita balik. Setelah tu diceritakan balik. Katanya dicerita sendiri oleh Tuan Kedai tadi. Tuan Kedai tu cerita kepada Syekh Majdi Ashur. Orang kanan Maulana Syekh Ali Jumaat penasihat mufti Mesir pada waktu tu. Di Syekh Majdi Ashur yang cerita kisah ni. Ya. Baik, niat macam tu. InsyaAllah Allah Ta'ala akan bagi kepada kita dengan kebaikan. Kemudian, aa, dan niat waktu ketika kita nak berniaga, kita nak pergi kerja apa, -apa semua tu untuk berzikir. ah niat. Maka disebutkan dalam hadis, Zakirillaha, Zakirillahi fil ghafilina bimanzilati sabiri fil ghazina. Ada orang yang berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam kelompok orang-orang yang lalai adalah kedudukannya seperti orang yang bersabar ketika berada dalam peperangan. Jadi kita kalau duduk di pasar. Nah, tokek kedai tadi duduk di pasar tadi ni dia seorang duduk wirit. Nah, dan kadang, kadang orang semua waktu tu lalai dalam kedai pada waktu tu dalam pasar raya dan seumpama dengannya, maka pahalanya sangat besar. Nah, tu orang yang masuk ke dalam pasar raya dan seumpama dengannya dan dibaca dengan zikrullah, ha? la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ahul mulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka tu akan mendapatkan pahala yang luar biasa. Dan apa dia kasbul mazmum? Ini mukaddimah ni panjang sikit. Tapi moga dapat manfaat. Manfaat kepada kita dengan tujuan orang tadi nak dibukakan pintu rezeki dia. Jadi bukan tujuan saya menulis kembali nazam ini adalah untuk semata-mata diceritakan kunci rezeki tadi sahaja bizat. Nah. Lah. Hakikatnya ahsinu kata ulama apa dia? ahsinu ataupun disebut hassinu tariqakum fit talab perbaikkan cara kamu dalam meminta kita bukan nak kunci itu saja cara nak dapat kunci itu ha nak kunci nak kunci boleh macam macam pi rampas kunci itu saja boleh kunci terjumpa pun boleh ni ha tapi kita nak tuan punya kunci bagi kunci Ah, ha, yang tu lagi padu. Maksudnya dia bagi masuk rumah tu bila-bila masa. Ha, kita nak atuh. Kita ya, tak mau kunci saja. Dan ketika tuan rumah tadi bagi kunci-kunci tadi. Dan kita boleh buka mana-mana kunci yang kita nak buka. Maka pada waktu sebut kita jadi apa ya? Jadi orang yang leluasa dengan seluruh pintu-pintu yang akan dibukakan kunci tadi. Perbendaharaan tadi dibuka bila-bila masa. Dan ini yang berlaku kepada para ashabi Rasulullah SAW mereka diberikan kunci-kunci tadi untuk dibuka pada bila-bila masa. Tama. Tunggu masa nak buka saja. Kita tak mau untuk ni. Kita kita dia pagi hasinu fit talab. Maksudnya baikkan cara kamu ketika meminta dan juga menuntut perkara tersebut. Baikkan sebul mazmum. Tuntutan rezeki yang dicelah. Apa dia cara dia macam mana? Jadi ketika mana Islam menghalalkan kita dengan urusan kerja, dan dibenarkan untuk kita beramal dengan kerja apa ni perniagaan dan seumpama dengannya dan disyariatkan kepada kita ataupun disyaratkan kepada kita dengan syarat-syarat yang telah saya sebutkan tadi berniat dengan niat-niat yang baik maka sebaiknya untuk kita mengelakkan daripada masuk kepada perniagaan-perniagaan syubhah apa saja bentuk perniagaan-perniagaan yang syubhah pekerjaan-pekerjaan yang syubhah dan semua seumpama dengannya Karena itu disebutkan dalam hadis wamanittaqashsyubhat faqad istabra ali dinihi wa irdih wa man waqa'a fi syubuhat waqa'a fil haram hadis dalam dalam matan 40 disebutkan jadi kalau kata ada apa saja pekerjaan yang syubhat lah. sebaiknya kalau kita boleh cari dulu dan kena perhati dulu sebelum minta kerja perhati dulu apa pekerjaan yang kita akan masuk tersebut apa bentuk uh, proses yang dilakukan di tempat kerja yang kita lakukan tamam baru kita pi minta kerja Jadi jangan mengodong pi je. Jangan terus pergi je nak minta kerja tapi tak tengok dulu keadaan macam mana apa yang kita akan laksanakan bagi mendapatkan gaji yang telah kita kerjakan tersebut. Agar tidak masuk ke dalam tempat yang dicela. Saya tidak mau bagi contoh secara khusus. apa ni? Maka khiaskan dengan zaman kita sekarang ni. Tengok balik semula. Syarikat yang kita nak masuk, perniagaan yang kita nak masuk, bentuk apa yang kita nak lakukan, main saham tak main saham. Nah, jual apa ni forex tak jual forex itu semua kena perhati semua kena tengok ha, jadi kena perhati dulu pandangan para ulama terhadap masalah tersebut jangan kerana untuk dapat keuntungan saja seronok untuk dapat keuntungan Dah faham gitu dan uh, dan kalau kita melihat <coughs> kepada perjalanan para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajmain mereka semua ketika mana permulaan sebelum sibuk dengan urusan mereka menjadi pemerintah dan seumpama dengannya mereka juga apa ni mencari rezeki dengan tangan mereka sendiri. Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar terkenal sebagai penjual kulit. Sayyidina Abu Bakar juga ada kedai tekstil, jual kain. Dan ini antara pekerjaan terbaik kata ulama. Selepas sebelum maksud pekerjaan terbaik apa dia kalau nak berniaga, berniaga apa yang paling terbaik? Jual baju. Ha. Karena tu yang paling kekal. Tak Yang kedua, apa dia? Yang kedua, kerja sebagai petani. petani. Kenapa? Karena tu semakin hampir kepada tawakal. Yang tinggi tawakal adalah petani. Yang ketiga baru peniaga. Nah, jual barang dan seumpama dengannya. Tak Apa saja bentuklah perniagaan tadi sama ada perniagaan berbentuk makanan dan seumpama. Itu boleh buka dalam kitabul kas yang dikarang oleh Syekh <coughs> Muhammad bin Hasan Syahibani dan seumpama Saya nak Abu Bakar pada permulaan juga berniaga lagi waktu jadi khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar selepas dah urus dah kerja-kerja dia di apa ni yang perlu kepada masyarakat dan umat pada waktu tersebut beliau akan pergi ke Suq untuk berniaga. nak Abu Bakar sampai akan ditemu dengan oleh seorang sahabat siapa dia? Sayyidina Umar. Dan riwayat kata qalu pada sahabat ramai jumpa dengan beliau di tengah jalan Maka ditanya Khalifah Rasulullah, wahai Khalifah Rasulullah, dia kata irja, fa inna alaika amrul muslimin, fa inna alaika amrul muslimin wa masa lihahum. Kamu ada urusan muslimun, kenapa nak kena pergi ke pasar? Kata beliau, fruduli fardan, na, ha? fruduli fardan. Kamu kena sediakan. aku tak ada gaji kata beliau, gaji tidak ada. Sekarang ni aku bimbang pula untuk aku ambil gaji tadi takut terambil yang lebih daripada yang sepatutnya. Maka saya kena kerja. Anak isteri saya, anak-anak saya juga perlukan makanan. Nah, Al-Dhaif Amiru Rakbi. Orang yang lemah itu adalah ketua dalam perjalanan. Maka nak, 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 nak berjalan kita tadi dengan lancar dalam perjalanan kita. Noh, hak duduk belakang kereta kita tu yang nak kena jaga dulu. Hak itu kalau ada cekik kita duduk belakang. Pemandu tak boleh bawa. Nah, jadi, hak yang tu kena raikan. Kena tahu mereka punya perasaan mereka macam mana. Di sana Abu kata, aku tidak ada kerja. Ha? Fruduli fardan. Kalau kamu letakkan kepada aku, kist ataupun bahagian yang tertentu daripada gaji. Sebahagian riwayat kata, saya nak Umar yang bagi cadangan tersebut. Sayyidina Umar kata, ya Amirul, ya Khalifat Rasulullah, kalau tak ada gelaran Amirul Mukminin lagi pada waktu itu, wahai Khalifah Rasulullah, maka patutnya dikeluarkan gaji kepada kamu. Nanti saya akan kirakan kata beliau dikirakan kepada Sayyidina Abu Bakar keperluannya yang diperlukan yang mencukupkan untuk beliau meletakkan dirinya sepenuhnya dengan melakukan kerja-kerja kerajaan pada waktu tersebut maka akhirnya diberikan daripada harta muslimun kepada Amirul kepada Khalifatul Rasulillah untuk bekerja sebagai pemimpin kepada umat pada waktu tersebut. Jadi mengikut kepada kesesuaian. Nah, ha? zaman sekarang berapa yang paling sesuai kepada pemimpin-pemimpin negara dengan kesesuaian yang diperlukan pada zaman tersebut. Jangan nilai pula dengan zaman sahabat Nabi. Nah, ha, tak boleh macam tu. Tak jadi zalim pula kita. Nah, ha, tak boleh. Kena tengok baik, kena cerdik kat kita pun. Baik. Dan kemudian seterusnya baru kita baca kitab ni. Ha. Nah, kita ni sampai berapa ni? Pukul sembilan. Boleh. Kau lewat sangat. Ha? 8.45 lah. Eh? Ha. Sat Sat Bukhari dah bimbang dah. Kan? <laughs> boleh kan ni? Boleh sikit lagi boleh eh? Patutnya yang 845 ni kita 845, 5 minit lagi lah. Ya? Pergi 9 boleh ha Ustaz. Sat. Bukhari tak bimbang balik kan. Ha. <laughs> Sakat so, pukul 9 saja saya tak lajak lah. Tapi kongkongnya tadi, mukaddimah yang saya sebut tadi ni, uh, dapatlah sikit sebanyak gambaran tentang kasbul halal, kasbul haram, benda-benda yang sepatutnya kita niat waktu ketika kita nak mula dalam urusan mencari rezeki dan seumpama Bismillahirrahmanirrahim. Pujian sempurna buat Maha Esa, pujian tak terbanding dengan nikmatnya. Selawat dan salam buat yang tercinta, junjungan mulia juga keluarga. Maha suci Tuhan pemberi rezeki, luas pemberiannya tiada terperi. Anugerah buat seluruh hambanya, Ar-Razak nama Tuhan yang maha mulia. Ini nazam aku karang buat bekal panduan mendapat rezekinya yang halal. Ini saya karang dalam bahar rajas. Nah, dalam bahar bahar rajas. Mustafailun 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 6 Mustafa kali. Nah, jadi mustafailun 6 kali. Jadi itu dia punya nazamnya. Kusebut, kusebutkan di dalamnya kunci rezeki jika sebab juga sebab di luas rezeki juga sebab di luas rezeki Ilahi. Bukyatul Huzzaq kujadikan panduan baca pasti tak menyesal wahai teman. Ini buat lagu. Ini ada lagu banyaklah lagu hak yang lagu Alfiah tu boleh. pujian sempurna buat Maha Esa. Pujian tak terbanding dengan nikmatnya ataupun pujian sempurna buat Maha Esa. Ujian tak terbanding dengan nikmatnya. Selawat dan salam buat yang tercinta. Junjungan mulia juga keluarga. Lagi. Maha suci. Tuhan pemberi rezeki. Luas pemberiannya tiada terperi. Anugerah buat seluruh hambanya. Ar-Razakna ma Tuhan yang maha mulia. Atau boleh juga. Banyak lagi lagu lain tapi cukup lah tu. Sekejap lagi hujan turun pula. Kunci pertama. Kunci pertama bagi kita baca hari ni. Dalam kurang-kurang 15 minit ni. Boleh baca 15 kunci jadi ya. Kan? Katang kita. Melazimi taqwa kepada Allah dalam keadaan sembunyi dan terantara. Ini kunci yang paling utama. Nah, kebanyakan kitab-kitab para ulama, hatta kitab al-Imam al-Suyuti, hatta al-Imam al, al Sheikh uh, Abdul Rahman Shumailah nah, al-Ahdal juga mengambil daripada karangannya al-Imam al-Suyuti, rahimahullahu taala dalam bab berkenaan dengan kunci rezeki ini. Nah, yaitu ke semua kebanyakan masyhif akan memulakan terlebih dahulu dengan melazimi takwa. Jadi saya sebut di sini lazimilah takwa jangan kau abaikan terang-terangan juga bersendirian. Ha, ini sama ada sama ada ketika bersendirian ataupun terang-terangan kena takwa. Ya takwa ni bukan duk seorang-seorang saja, nah. Ini afdal wasail, sebaik-baik jalan untuk memudahkan urusan rezeki, nah, memudahkan yang susah dalam kehidupan kita dengan nas Al-Quran. Allah Taala sebut sendiri. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib ayat 1000 dinar ha? ada seorang ni mai jumpa Pak Sumit saya duk ada waktu tu nah ha? dia mai mai jumpa ni tanya Pak Su macam mana ni nah ha? Ada tak kunci apa-apa ni nak bagi rezeki ni dengan ayat seribu dinar ni kau nak baca seribu kali ke? Dengan berapa ribu kali ke? Pak Sumit kata apa baca dengan ayat tu? Dia pun baca. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ عُذْبِ اللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ Pak ni baca wa may jadi tu. tu buat tu dulu dia kata. kata <laughs> kunci dia buat tu dulu. Baru baca wa may yattaqillah tak habis lagi. Dia, dia tanya ni nak kok, ni. dia kata nak baca sehari 40 kali ke lepas mayang berapa ribu kali ke nak suruh baca lah. Dia ingat tu lah kalau dia ulang yang tu baca tak pun gantung kat rumah saja kalau paling mudah kali tu. Paling mudah gantung. Tak kat dinding rumah tu. Ha, dia kata okey. Okay. Dia kata nak buat macam mana ni? Pak Su kata, ha, baca tengok ayat tu. Pak Sumit Nah, ni wali Allah Ta'ala telah wafat di Bukit Tembaga. Saya duduk ada dalam, dalam majlis tu. Saya duduk ada kat sebelah Pak Su tu, tu tengok kawan tu main. Ha, Pak Sumit mit kata, ha, baca tengok. Dia pun baca. Wa may ha, cukup, hak tu ya. Beramai hak tu dulu dia kata. Taqwa dulu kepada Allah Ta'ala. Taklah bagi rezeki nanti. Hak belakang-belakang tu semua akan main. Ada tu. Man yattaqillah tu apa dia mana dia? Ada syarat. <laughs> syarat dia untuk kamu dapat yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Nah lagi apa dia? Ya ja'allahu makhraja. Tu jawab syarat semua tu. Jadi yattaqillah hmm Yarzuquh. Kamu takwa dapat rezeki. Kamu takwa Allah bagi jalan keluar. Takwa dulu. Hak tu pun tak ada. Nak nak no, hak belakang dulu. Mana boleh? Dia ada syarat dia dan dia ada jawab syarat dia. Maka lakukan dulu syarat tadi. Nah, balik gitu ya Pak Long tu. Ada orang dia tanya ke tok, tok guru dia, tok guru ada ada amalan apa-apa? Tok guru bagi tu. Panjang noh. Ha, awal lagi. Mai kalau sebut macam tu, pakai tak ada dah lepas tu. Ada? Ada orang mai bab kita. Ustaz saya ni kena sihir. Saya tak pandai bab tu. Saya ni kena sihir. Jadi saya nak buat macam mana ni? Orang Syekh Yusri Hafizahullah bagi tahu satu petua. Orang ni kalau nak tahu dia kena sihir ke tak kena sihir, kata Maulana Syekh Husri, kalau kata kita baca dekat dia surah uh, baca kepada dia Hizbul Bahri. Ah uh, Al Imam Nawawi. Hizib Imam Nawawi dibaca tujuh kali kepada orang yang kita sangka dia sihir. Tanya duduk rumah murung, patut cakap seorang-seorang kata ni kena sihir dah ni. Ada gangguan jin ni. Eh? Kalau ada gangguan macam tu, baca tujuh kali Hizbul Al Imam Nawawi. Baca Hizib Imam Nawawi tujuh kali. Sekali baca. Maksudnya. Tujuh kali baca. Tujuh kali baca tu lebih kurang dalam tengah jam lah. Lebih kurang. Kita kata. Tengah, tujuh kali tu lebih kurang setengah jam lah. No? Boleh ke? Boleh lebih? Ha? Kau lebih? Ha? Lebih sikit kot. Ha. Nak abang kata Ustaz, Ustaz Bukhari Mak duk buat dah. Ha. Jangan main-main. <laughs> Jadi lebih. Lebih sikit lah. Lebih kurang 4-5 minit lebih kurang tu. Banyak lah. 4-5 minit tu kalau ada orang. Kita baru habaq tu aja dia. Wih, panjang mana? Hmm, jadi tak sabar nak Tak mau nak habaq dah. Lagi habaq lagi, lagi pula. Depa semua nak masuk semua hak jenis mudah-mudah semua. Ada dak masuk syurga? Tak payah kot pintu. Ada. Ha. Payah. Ha? Letih ni nak cerita itu. Ada dak nak masuk terus tak mau lalu titian sirat. Ha, ada. Tabang tu tengok terkejut, terkejut dalam syurga dah. Malaikat pun terkejut. Allah. Mana mana ni? Ada. Ada yang macam tu. Nanti malaikat tanya, kamu ni umatnya siapa? Umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis. Dia umatnya Nabi Muhammad. Ah. Ha? kamu lalu tadi kamu lalu sirat. Sirat. Dan tanpa sirat dia kata. Dia tak tahu ada titik sirat. Dia tengok dulu dalam syurga lah. Ada yang macam tu nanti. Amalan dia apa dia? Saya tak ingat. Jadi saya minta maaf lah tu. Saya tak mahu lah tu. Dia kena cari nanti. Dia kata, amalan paling bagus. Amalan kalau boleh masuk syurga tu terkejut macam tu, mesti amalan tu susah. Itu yang nak abah. Nah. No? Amalan dia mesti susah. Jadi baca hak ni dulu, kan. Apa dia yang Ustaz tadi? Taqwa tadi. Hah, macam mana pergi lari kat situ? Amirul? Ha? Izim An-Nawawi. Hizib Imam Nawawi baca tujuh kali. Kata Maulana Syekh Yusri Hafizahullah, kalau baca tujuh kali Hizib Manawi Nawawi kepada orang yang kita sangka ataupun kita dalam hati duduk sangka kata dia ni kena sihir, insyaAllah tujuh kali baca, kalau ada sihir, sihir tadi akan hilang. Kalau ada gangguan, gangguan tadi akan hilang. Tamam? Tapi kalau selepas tujuh kali, dia tetap duduk seimbang seorang-seorang juga, yang tu masalah lain. Yang tu kena pergi doktor. Ha. Sungguh, saya sendiri kata kena pergi doktor. Sebab dia ada dak dipanggil dak saudari. Dak saudari dipanggil anxiety. Depression apa semua ni. Ada ramai orang dia akan anggap kata benda ni mesti pada jin. Dak tak semestinya. Malah nasi hari Jumaat ah, sebut saya depan saya. Nanti saya duduk dalam bilik dengan dia. Tak ada dak saudari. Dan ada para masyarakat hatta wali terkena dengan dak saudari. Dan al-imamul ghazali pernah dituduh ataupun pernah dicek oleh doktor zaman dia kata dia ni kena saudani ni dia dikatakan terkena penyakit depression kalau Imam Ghazali kata, dak, Aku tahulah aku. Imam dituduh, terkena depression. Tak, Imam Ghazali kata, dak, Aku tahu diri aku. Hampu api tuduh aku macam tu pula lah. Nah, tu tuduhan doktor pada zaman dia pula lah. dia tak kenal pun. Tapi ada. Dan Ibn Sina ada sebut dalam kitab dia, Qanun Fitib. Memang ada dak saudani. Dak saudani ni perlu ubat. Sebab tu jangan kita marah kalau ada orang dia kata, saya adik, saya memang kena makan ubat. Doktor kata, kamu kena makan ubat. Kena tanya doktor. Jangan tinggal juga bahagian tu. Ada orang kata ada semua salah jin. Ah, ha, masalah juga tu. Dia jatuh. Jalan-jalan satu. Ha. Tempat ni kerah ni. Kerah lah batu tu. Semua nak tuduh jin semua. Jin hadut tepi tu. Hai, aku tak buat apa pun dia kata. Aku tak deh pun. Kalau aku deh teruk lagi dia kata. Kalau aku sekat kaki dia tadi teruk lagi kaki dia tu. Tapi aku tak buat apa pun. Tapi tuduh aku juga dia kata. Aku buat sungguh lagi. Kata jin tu lah. Jadi jangan tuduh semua kepada jin. Ya, dia pun ada juga yang baik. Jin, dia ada jin yang soleh. Nah, ni dia pergi tuduh dia semua. Jadi masalah kita dengan jin pula. Nah. Jadi ada orang yang kena penyakit. Sebab tu kata Maulana Syekh Yusri, kalau dibaca tujuh kali kepada orang yang kena penyakit yang kita sangka kena jin, kena dengan sihir, insyaAllah akan hilang. Tapi kalau tak hilang juga, bermakna dia ada sakit lain. Jadi dia kena pergi jumpa doktor dah. Ha, jadi jangan sombong. Tengok balik keadaan dia macam mana. Baik. <coughs> ha sebab tu dalam bab rezeki apa ni ya, takwa ni perkara yang paling utama disebut oleh para ulama. Sebab tu disebut dalam al-Quran disebut dengan takwa apa dia? Disebutkan juga dengan makna istiqamah. Ha. Tamam? tu makna istiqamah juga dengan makna meninggalkan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan melakukan yang diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tamam? Dan maksiat ni adalah sebenarnya baridul kufri. al-ma'asi baridul kufri. Baridul kufri ni kotak simpanan kepada kekufuran. Orang tadi boleh menjadi kufur dengan sebab istihanah. Dan jika dia akan menghina dan mempermain-mainkan dengan maksiat yang dia lakukan, kemungkinan dia akan menjadi kufur selepas ini kepada Allah. Lepas itu jangan memperkecilkan maksiat apa sahaja. Maksiat kena tahu kata tu maksiat. Jangan sampai menganggap maksiat tadi adalah perkara yang bukan maksiat lagi. Ada baridul Dia sebagai simpanan utama untuk menjadi orang tadi kafir. Na'udzubillahi min zalik. Tamam? Dan dia akan menghilangkan ni'mat maksiat ni. Lepas tu taqwa menarik ni'mat Allah Ta'ala ni memberikan orang tadi dengan ni'mat, mempercepatkan dengan ni'mat, memudahkan dengan ni'mat. Maka lawan bagi taqwa adalah ada mutaqwa. Iaitu apa dia? Melakukan maksiat. Itu disebut dalam syair idza kunta fi ni'matin far'iha nah kalau kamu dalam nikmat raikannya raikan nikmat tersebut wa in fa innal ma'asi tuzilun ni'am ini kerana maksiat itu menghilangkan nikmat-nikmat ingat Ayat nah, itu, waktu orang yang sering dengan maksiat kalaupun dia tidak hilang dengan nikmat pada masa ketika tersebut juga dia akan hilang nikmat tadi sedikit demi sedikit tamam Nikmat ni banyak. Bukan mesti duit berkepuk tu nikmat. Sihat nikmat. Tenang pun nikmat. Betul. Ada orang tenang, relax aja. Tak ada pun berniaga tudung sampai 30 ribu. Tak ada, relax aja. Ha? Nah, tak bercerai dengan bini dia. Ada orang kilang sampai pak. Nah. Ha? Bini tak ada. Ada juga. Siapa pun tak mau. Boleh. Kita tak segak mana pun, tapi ramai pula apa ni tak mau kan ha nah. tak lihat <tuk> bini dok ada kan ha nah, bini tak ada itu cakap lain baik jadi orang panggil macam mana apa-apa pun nikmat ni pelbagai bentuk ada nikmat berbentuk jasadi ada nikmat berbentuk rohani dan orang yang taksir orang yang kasir pada pandangan dia dia akan nampak nikmat dia mesti dengan suatu sudut saja Faham? Ada seorang tanya kat saya, dia kata, selalu bagi sedekah. Ni. Maklum ni tanya. Dia kata, Ustaz kata, kalau bagi sedekah, maka rezeki akan melimpah roh. Ya. Ha. Ha. Ada sebagian kata tak setuju. Dia kata, kena sedekah pun dia kena ada mizan juga. Dia jangan terlalu berlebih sangat sampai keluar sampai jadi miskin. Dia kena ada mizan juga. Dia kena ada berpada-pada. Walaupun saya pun kurang setuju juga dengan pandangan tu. Ya, kan? tapi makna sebenarnya dia atas orang tadi sebenarnya. Macam mana keyakinan dia tadi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab orang yang bersedekah tak akan miskin sama sekali. Tamam, tak akan miskin sama sekali. Tiba-tiba kawan ni kata saya sedekah sampai bankrap. Tu macam mana? Oh. Ada orang di Sungai Petani tanya kat saya. Makcik ni tanya dia kata ada kawan saya seorang ni dia sedekah rajin sungguh. Pondok mana buat dia bagi. Nah, anak yatim mana yang dia tak bagi? Lelaki ni bankrap dia kata. Tu macam mana tu? Bukan kata bagi rezeki ni tak bankrap ke? Ha. Saya duduk senyap saya jawab macam mana no, nak bagi tenang ni. Kan? Hak <coughs> tu kawan dia kan? Saya tahu macam ni lah. Rezeki ni bukan mesti dengan dia bagi RM1, mesti nak sepuluh ringgit dapat balik. Okay? Dia bagi satu derian, dia kena nak ada sepuluh derian balik duduk dalam bonet kereta dia. Dia nak mesti nampak dengan macam tu. Kerana muamalah tu adalah muamalah Mu'amalah seolah-olah kita berniaga dengan Tuhan dan juga seolah-olah kita macam meletakkan syarat bagi Allah. Saya bagi banyak ni, Tuhan kena bagi banyak ni balik kepada saya. Dan ni mu'amalah orang yang kedekut. Dan masih bersyarat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah hakim. Maha bijaksana. Dan Allah subhanahu wa ta'ala boleh jadi memberikan kepada kamu dengan apa yang kamu bagi tadi. Mendapatkan lebih daripada apa yang telah di, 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 diberikan oleh kamu pada sudut yang lain. Itu juga rezeki. Ada yang kamu nampak, ada yang kamu tak nampak. Seringgit kamu keluarkan di rumah Allah Ta'ala, boleh jadi Allah selamatkan sepuluh ringgit untuk kamu keluarkan beli ubat. Jadi, dan itu juga rezeki. Rezeki pada kesihatan kamu. Sepuluh ringgit kamu keluar di rumah Allah, boleh jadi seratus ringgit kamu akan selamat daripada kamu eksiden di luar daripada masjid pada hari tersebut sehingga kamu terpaksa membeli ubat-ubatan dan juga di rawat sehingga lebih daripada satu ringgit. Banyak maksud dia. Dan juga banyak dia punya cara yang Allah Ta'ala berikan tadi. Soalnya kamu meletakkan, mesti bagi seringgit, mesti dapat sepuluh. Sepuluh, mesti dapat seratus. Seratus, mesti dapat seribu. Seribu apa? Seribu dolar? Sebab kamu bagi ni sepuluh ringgit. Ha. Kalau kamu nak ayam paling mahal daripada tu, bermakna kena bagi dengan pound sterling. Ataupun dinar. Ha, nah. kerana Allah akan bagi lebih daripada itu lagi yang lebih baik pada kamu baik kamu, kamu nak mana satu. Jadi maknanya waktu ketika di Malaysia jadi ikut harga Malaysia dan waktu kalau di Eropah dengan harga Eropah macam tu. Tuhan jam kamu? Ha? <laughs> lah. Nah. Allah laisakamislhi syai wa huwas samiuul basir dan Allah karam dan karimnya Allah taala itu lebih daripada mata tasawur yang kamu bayangkan. Lebih daripada apa yang kita inginkan. Yang Allah taala bagi. Jadi sebab tu bila saya sebut macam tu, saya tak tahu lah tu ikhna ke tak. Sebab yang bengkrak tu bukan dia, kawan dia. Tapi saya bagi tahu dekat dia kata, macam tu muamalahnya Allah. Dan ni dipanggil lutfullah. Lembut lemah lembutnya Allah dalam bermuamalah dengan hamba sampai ke peringkat tadi. Dan kalau kita faham macam tu insya-Allah kita akan redha dengan segala bentuk apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Dan kita tidak akan meletakkan syarat sesuatu kepada Allah. Karena meletakkan syarat-syarat kepada Allah. Kamu tak syarat apa? Hak kamu bagi itu pun dia punya. Ha? Huh? Hak ni orang panggil budak-budak. Dia bagi iman budak-budak. Iman budak-budak ni, dah lah duit pak dia bagi. Pak dia suruh pula pergi sedekah kat kawan tu. Pak dia puji dia pula. Ha, huh? tak, tak kemah tu. Deh, kita kan macam tu kan? Kita pergi bagi duit kat anak kita. Turun pergi bagi kat pakcik tu. Anak kita pun pergi ambil duit, pergi bagi kat pakcik tu. Anak kita pun main. Main-main kita pun, Masya Allah, bagusnya. Pada duit dia. Duit dia. Patutnya, patutnya dia kena sapu kepala dia sendiri. Nah, Bagusnya, pak ni. No? Nah. Dia bagi kat anak. Macam tu sepatutnya. Tak. Pak tadi tidak puji pada diri dia. Dia puji anak dia yang buat baik tadi. Dan anak tu pula seronok pada waktu tu. Kita macam tu lah. Nah. Duit Allah Ta'ala punya. Hak kita bagi Allah Ta'ala punya. Lepas tu kita dok syok. dok tunggu. Tak ada Ha? Huh? Mana saya punya? Mana kamu punya? Tak ada kamu punya. Semua dia punya, dia, dia kamu nak minta pula dan tak syarat pula kepada dia. Ah, ajaib kamu ni. Boleh? Jadi sebab tu tak perlu letak apa-apa syarat. Allah Ta'ala bagi ni semua anugerah. Hak ni kita buat semua dalam ni Semua ni anugerah Allah Ta'ala. Rabit hati kita macam tu dengan Allah. Insya Allah Kita tak akan komplain semua. Nah, Dia selalu ulang cerita ni. Seorang wali Allah Ta'ala Lalu di satu kebun tengok seorang tukang kebun pemilik kebun tadi marah dia kata Tuhan telah berlaku zalim kepada saya berlaku banjir buah-buah yang saya tanam habis luruh pokok-pokok yang tanam terbalik habis semua pokok-pokok dah mati dia kata kita kamu marah dengan Tuhan kenapa kenapa Tuhan buat zalim dengan saya ini macam ini jadi kenapa jadi macam ni dekat saya dia kata penat-penat saya tak nak apa semua wali ni tanya saya nak tanya kepada kamu Benih yang kamu tanam hari itu untuk tumbuh pokok ni kamu ambil mana? Bukankah daripada Allah? Kata, ya daripada Allah. Habis itu kamu tanam dalam tanah ni. Tanah ni kan bukankah milik Allah Taala juga? Ya milik Allah Taala juga dia kata. Habis itu yang tumbuhkan pokok tadi. Kamu zahirnya saja ada pitu air tu. Yang menumbuhkan proses penumbuhan tadi siapa yang jadikan tadi dengan penuh kelembutan tadi kalau bukan Allah. Allah. Baik yang mengeluarkan daripada pokok tadi dengan buah-buah tadi ni. Allah juga. Kamu tu sendiri yang pisiram tadi. Siapa yang bagi kekuatan dan kekuasaan kepada kamu untuk kamu lakukan tadi. Allah juga. Jadi kesemuanya Allah. Mana kamu punya? Satu. Jadi kamu komplain. Jadi kamu komplain apa sebenarnya ni? Semua yang kamu lakukan tadi daripada Allah. Dan semuanya diberi pinjam oleh Allah. Kalau Allah nak ambil balik pinjaman tadi bila-bila masa. Kenapa nak kena komplain? Tak ada satu pun kita punya. Ha? Kalau orang zaman Allah, kalau bagi nasihat tu, dia kata, pandailah, bukan kebun hang. Dia akan kata macam tu. Jadi payah bagi nasihat orang zaman Allah. Tambah-tambah netizen. Lagi payah bagi. Cakap bila, keluarlah kalam, apa ni, mengeluarkan emas di mulut sekalipun. Ya, dia akan maki sampai ke sudah. Saya ni syarah, tak sebut langsung pun nama wow, wow tu. No? Tak keluar pun wow tu. W. Tak kata langsung. Wow dalam bahasa Arab dan Jawi. W dalam bahasa Rumi kita. Saya tak sebut langsung pun dalam kuliah tu. Maki. Maki dia tulis kat bawah. Oh ni ni. Kali cahaya ni ni. Oh dengar pun tak lagi. Tak. Ainu suqti tubdil masawiya. Mata benci ni. Dia akan tengok semua tak elok. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun. Mata redha ni. Kamu buatlah macam mana pun dia akan redha. Dia akan sonok tengok dan dia akan selalu menanti untuk dengar. Betul? Okay? Ha, orang kalau dia kasih kat orang Ustaz Bakhori no, bini kita, kan? Kalau kita kasih dekat dia, mak kita, kita kasih dekat dia, dia buatlah apa, -apa pun, nah. Ha? akan kata semuanya bagus. Cuma kentut busuk, Itu tu ya, kan? Nah. Ha. Baik. Ai sababun. Ai sababun macam Arab dah. Ia sebab kejayaan di dunia juga di akhirat beroleh bahagia. Jika kau bertakwa kepada Ar-Rahman, segala urusan pasti dimudahkan. Diberi pembukaan dari yang esa, diluaskan rezekimu tak terduga. Bergembiralah, wahai orang bertakwa, duniamu barakah, akhirat berjaya. Ini sebab pertama pada tadi, takwa. Jika kunta fi ni'matin far'iha fa innal ma'asi tuzilun ni'am. Kalau kamu dalam nikmat, maka raikan nikmat yang Allah berikan tadi dengan apa? Dengan takwa, dengan syukur. Syukur akan masuk yang kedua nanti. Akan masuk yang seterusnya nanti. Dan kalau kamu meraihkan dengan ketakwaanmu tadi dan bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla dengan nikmat tersebut, maka Allah akan kekalkan nikmat tadi. Fa innal ma'asi tuzilun ni'am ini kerana maksiat-maksiat akan menghilangkan nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kalian. Insya-Allah pagi esok kita akan sambung di mana pagi esok? Masjid, masjid di masjid seberang takir. Esok pagi selepas subuh saya akan sambung pada kunci kedua. Esok saya tak syarah dah macam hari ni. Dimula dengan mukaddimah apa semua sekali dah. Esok saya akan terus masuk kunci kedua. Ha? bismillah kunci kedua terus. Nah, ha? buat semua terkejut menentang apa ni. Ha? ha, jadi saya akan masuk terus kunci kedua esok insya-Allah. Wassalamualaikum. Saya mohon ampun ambil masa ibu ayah semua pada malam ini. Dah lebih sikit masa ini saya ambil. Moga-moga dapat faham dengan baik apa yang saya sampaikan dan diberikan kebaikan kepada pihak masjid. Juga khusus kepada Ustaz Bukhari sendiri yang menyusun majlis saya di sini. Hampir lima tahun dah. Saya teringat balik lima tahun dulu. Eh, 2004. Eh, 2020. Alah, ah, saya mari dan saya bercakap di sinilah. Haa. Pasal tasbih kata ingat saya tasbih di tengkok tu. Tu pakai viral, pakai maki saya habis semua tu. Di sinilah. lah. Jadi kita akan teruskan lawan Abu Sampai bila? Ha, tu. Ya. Daripada, Alhamdulillah konsisten lah. Eh, Daripada 2020 sampai lah ni. Alhamdulillah masih lagi melawan lagi. Alhamdulillah. Nah, Dan kita akan terus lawan. Sampai mereka tercerit. Dan sampai mereka habis. Mereka tak tahu nak kata apa lah. Nah. Dan Alhamdulillah kita akan lawan mereka sampai bila. Sampai bila-bila. Nah, Selagi mana mereka tidak kembali kepada jalan Allah SWT. Seperti mana mereka juga berikrar yang sama kepada saya. Nah, saya kami akan lawan dia sampai dia jadi wahabi. Tak. Nauzubillah min zalik. Barakah para wali Allah Taala. Insya-Allah Allah Taala akan selamatkan iman kita, dijaga akidah kita semua, diberikan kebaikan kepada negeri Terengganu ini khususnya dengan akidah Ali Sunnah wal Jamaah dan diberikan dengan kebaikan kepada seluruh masyarakatnya dan juga pemimpinnya dan juga seluruh yang berada di negeri ini dengan kebaikan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan diberikan uh, ke, ke nikmat-nikmat juga uh, apa sahaja yang kita niatkan pada malam ini diberkati dan juga dikurniakan perkenannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit di kalangan kita disembuhkan. Yang ada hutang banyak di kalangan kita dimudahkan urusan hutangnya. Yang masih belum berkahwin akan dimudahkan urusan jodohnya. Yang masih tidak mendapatkan rezeki anak akan diberikan oleh Allah dengan rezeki anak. Sebut amin ya rabbal alamin dan apa saja niat-niat yang baik mereka kepada agama Allah dan kepada golongan muslimun akan diberikan kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya apa ni kami dah semayang lah tadi. Dah jamak. Jadi apa ni masjid semayang dululah. Apa-apa kami tunggu insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.